Okey, jumpa lagi pada task yang kedua untuk lab 6. Okey, untuk task kedua, tajuk kita ialah initialize array with shorthand notation. Array initializer. Okey, problem statementnya. Create an array named shoe size. Kita ada satu array, nama array tersebut adalah shoe size to hold the double values. Jadi kita nak pegang nombor perpuluhan. Use a shorthand notation to initialize the array with value 3.5, 5.5, 4.52 and 5.6. Jadi di sini kita nampak ada 4 elemen ya. 3.5, 5.5, 4.52 dan 5.6. Then display the element of the array with its index. Okay. Copy the following program into textpad. Okay, tak apa. Kita tahu kedudukan 3.5 di sini pada indeks kosong, 5.5 pada indeks 1, 4.52 pada indeks yang kedua dan 5.6 adalah pada indeks yang ketiga. Jadi apa yang kita nak buat ialah kita lihat sample output. Kita katakan kita nak letak kita shoe size 3.5, dia akan beritahu kita is at index 0. Shoe size 5.5 is at index 1. Shoe size 4.5 is at index 2. Shoe size 5.6 is at index 3. Ha, macam ni yang sample output dia kita nak buat. Yang ini kita tak ada enter apa-apa dekat skrin hitam tu. Okay. Kita hanya terus buat. Okay. Kita lihat programming dia. Okay, saya letakkan line number. Okay. So, kita mulakan penerangan daripada sini lah. Nombor 8 ni. Okay. So, nombor 8 ni komen tu tulis declare creating and initializing an array. Tiga dalam satu. Declare, create dan initializing. Okay, jadi macam mana kita nak declare, create and initializing dalam satu baris? So, itu kita buat dalam baris 9 ni. Okay, pada left hand side, okay, kita declare data type dia dahulu iaitu double, empty box dan nama array tersebut. Okay, dan tanda equal. Ha, di sini kita masukkan semua elemen. Kita ada 4 elemen kan? Kita masukkan 4-4 elemen tersebut. Dipisahkan dengan tanda koma. Okay. Jadi elemen pertama pada indeks 0 3.5, elemen kedua pada indeks 1 5.5, elemen ketiga pada indeks 2 4.5 dan elemen terakhir atau elemen yang keempat pada indeks 3. Okey. Okey, setakat ni kamu dah biasa tengok benda alah ni, coding ni dalam tutorial dan Ahmadi dah pernah tengok eh. Kamu dah pernah tengok. Kemudian line 11 ni komen ni tulis displaying each element in array using for loop. Sekarang kita nak display kan dia punya element. Macam ni lah, macam yang hitam ni. Sample output ni. Kita nak buat yang ni. Nampak tak benda ni display 4 kali. So kita ada looping. Bila ada looping kita gunakan for. Okay. Yang ni saya tak nak terangkan lagi lah. Jadi elemen pertama ialah i equal to 0 dan ini adalah elemen terakhir. Shoe size. Shoe size berapa? Shoe size adalah 4. Kita ada 4 elemen. Elemen pertama, elemen kedua, elemen ketiga dan elemen keempat. Okay. Jadi dia seolah-olah i is less than 4. Okay, yang this one maksudnya 4. Shoe size dot length maksudnya 4. I is less than 4 bermaksud i yang paling tinggi ialah 3. So, I yang tinggi indeks 3 di sini. So, maksudnya daripada indeks kosong. Indeks kosong di mana? Di sini. 3.5. Indeks 3 di mana? Di sini. Jadi, dia akan scanning daripada indeks 1 masuk indeks 2. Sorry. Daripada indeks kosong masuk indeks 1 masuk indeks 2 masuk indeks 3. Okay. Ha, itu maksudnya untuk bahagian ini dan bahagian ini dia akan scanning dan bahagian ini naik berapa. Ini semua tahulah. Okay. Jadi bahagian yang kita nak keluarkan perkataan banyak-banyak tu berada di sini. Okay, kenapa kita print line?
Sebab kita lihat dalam sini, dia akan print satu line, satu line, satu line, satu line. Okay. Jadi perkataan yang kita nak keluar adalah shoe size. Ini sama tak? Okay, shoe size. 3.5 ni ambil daripada mana? 3.5 ni ambil daripada RAM. That's why dia ada plus. Plus shoe size I. Kenapa I? Sebab kita gunakan dalam ni I. Index dia I. Okay. Kalau indeksnya J, kamu gunakan J. Kalau indeksnya perkataan counter, kamu kena gantikan yang dalam ialah counter. Plus, perkataan apa nak keluarkan? Is at index. Okay, tanda tanda bracket. Ini yang nak dikeluarkan ni perkataan ni. Eh? Nampak tak? Jadi yang yang kena keluarkan yang hitam ni. Is at index dengan tanda bracket ni. Pembuka bracket empat segi. Nampak? Nombor tiga ni datang daripada mana kelas? Okay, tekan saya ambil line terakhir ni eh. Shoe size 5.6 is at index 3. So, perkataan yang kamu nak keluarkan lah is at index pembuka bracket empat segi. Okay. Nampak tak? Is at index pembuka bracket empat segi baru dia letak tanda. Tanda apa tu kelas? Tanda double. Plus I. Plus I ni diambil daripada index this one. Okay. Plus penutup bracket empat segi. Okay. Jadi yang diambil daripada RAM tu adalah huruf I. Okay. Yang ini pun diambil daripada RAM. Okay. Jadi kita compare. Nampaknya. Kadang dia lambat kelas eh. Nampak? Kita tak masukkan apa-apa, kita takkan apa-apa pun. Jadi semuanya dia buat sendiri. Okay, jadi program ni tak ada input. Okay. Dia jangan cuma, dia cuma nak tunjukkan saiz kasut 3.5 berada pada indeks 0. Saiz kasut 5.5 berada pada indeks 1. Kenapa kita tunjukkan programming ni kelas? Sebab dalam assignment kamu akan ada programming seperti ini. Jadi kamu kena rujuk task 2. Okay. Jadi saya akhiri task tu di sini. Oh, before that eh. Kita tengok checkpoint tu. Okay, kamu cuba ubahkan task tu ni. Cuba masukkan checkpoint tu. Checkpoint tu tu dia masukkan berapa elemen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 elemen. Cuba kamu keluarkan setiap elemen dalam bentuk index kosong. Index 1, index 2 sampai index 5. Okay, jadi kamu modify yang ni. Cuba kamu modify. Jadi tak untuk checkpoint. Okay. Right. Saya tamatkan di sini. Nanti kita sambung task 3.